benda tu jadi hot issue. Sebab macam saya post gambar tu, orang ingatkan saya pakai boxer, ramailah hentam semua itu semua ini kan. So hari ini saya bersama Zoe Rahman untuk kita kupas lebih lanjut tentang portal hiburan ini. Hai Zoe, apa khabar? Hai, alhamdulillah sihat. Awak sihat? Sihat, sihat, sihat. During this pandemic, apa Zoe punya rutin harian macam mana? Saya berniaga dalam online kan. Dan alhamdulillah, kita buat bisnes online di zaman PKP ni, sale kita actually meningkat. Alhamdulillah lah, PKP ni nak kata down sangat tak ada juga. Saya buat bisnes Mika series kan. Dia unisex beauty and cosmetic. Belum kita ada masuk pasaran Watson. So, Watson's dah tutup. Maksudnya, mua-mua orang dah tak pergi kan. So, sale dah drop, and then kita back on track balik dekat online, dekat Shopee. Alhamdulillah sale kita hari-hari pun beratus-ratus pasal juga. Ramai yang tahu Zoe sendiri sekarang ni tengah buat bisnes pakaian dalaman macam tu, betul tak? Pada mulanya ramai yang memberi macam komen negatif sebab hal ni agak tabu pada masyarakat Malaysia. Sekarang ni macam mana? Adakah ada perubahan? Masih lagi ke ada terima komen negatif dan sebagainya? Ini last year, boxer tu boxer untuk lelaki, so dia agak menjadi sensitif lah sebab saya menggunakan model yang pakai boxer saja. So actually model yang kita pakai itu pun bukan Melayu, bukan Islam. Saya hantar boxer saya tu pergi ke Canada, and then model kat sana pakaikan boxer tu, lepas dia hantar gambar kat kita, and then kita post kat media sosial. Benda tu jadi hot issue sebab macam ada satu gambar tu saya tak letak muka, and then saya post gambar tu, orang ingatkan saya pakai boxer, ramailah hentam semua itu semua ini kan. Benda tu menjadi pengajaran kat saya juga, dan sekarang pun saya rasa boxer tu saya tak fokus sangat. Saya fokuskan kepada kosmetik dan juga F&B lah, produk terbaru sekarang ni. Okay, jadi apa perancangan Zoe tentang F&B? Perancangan saya memang banyak sangat perancangan. Sebab zaman sekarang ni, kita tak boleh tertinggal. For now, untuk zaman PKP ni, saya fokus kepada F&B pula. Sebab orang tak keluar rumah, so orang tak nak make up. Betul tak? Nak beli aksesori kereta, kereta tak bergerak. So, kat rumah, apa yang boleh kita lakukan adalah makan untuk kita enjoy diri kita sendiri. Betul tak? Untuk kita tambah berat badan kita. Kita cari idea lain, alternatif lain, kita keluarkan brownies pula. Brownies ni kita jual dekat Shopee, dan alhamdulillah testimoni pada pengguna pun mendapat sambutan yang okey. Seminggu dan minggu lagi kita akan keluarkan satu lagi produk makanan, yogurt cube, strawberry yogurt cube. Yogurt cube tu dia vacuum kan, dia jadi crunchy. So saya fikir yang orang lain tak buat lagi, apa orang lain tak buat lagi yang belum famous lagi kat Malaysia ni, itu adalah satu unique selling point saya. Sebab orang nak cari keunikan, sebab kat Malaysia tak ramai lagi orang buat yogurt cube. So you guys boleh dapatkan dekat Shopee Mika series. Pergi kat Shopee, search Mika series, jadilah anda boleh dapatkan produk-produk Mika series kat situ. Selain daripada tu, perancangan lain yang peminat-peminat ingin tahu ke? Bagi saya lah kan, mesti kan ada planning. Kalau benda macam MCO datang ke, itu datang, kita ada backup. So kita tak boleh nak mengharapkan satu bidang sahaja. Saya pernah berlakon, saya masih lagi berlakon. Ramai yang cakap saya, Zoe dah tak berlakon ke? Dah jarang keluar kat TV ke? Masih ada. Dan cerita paling latest saya ialah cerita Black, musim kedua. Cerita yang diadaptasi daripada Korea. Selain daripada berlakon, saya fokuskan kepada bisnes saya ni. Apa lagi yang Zoe sedang cuburi? Saya sejenis orang yang suka mengatasi masalah ketakutan. Saya tak pandai menyanyi, tetapi saya nak mengatasi masalah ketakutan tu, saya nak cuba juga. Yang peliknya, saya dah ada satu lagu. Masa tu lagu tu pada tahun 2017, lagu tu direkodkan di Indonesia, dan pada masa sana dia orang suruh saya buat lagu. So saya macam, pening lah. Kenapa aku nak buat lagu? Aku tak boleh nyanyi. Okay lah, dan cuba auto-tune sikit, boleh lah. Saja sekadar suka-suka kan. Zoe sendiri dalam bidang seni, adakah Zoe ni seorang, sekarang ni seorang pengacara, penyanyi ataupun pelakon? Saya pelakon, saya pengacara. Saya ada masuk program lawak juga kat TV3, mendapat tempat ketiga Liga Lawak Superstar. Dan saya juga ada lagu. So macam penyanyi lah, walaupun saya tak katakan saya penyanyi sebenarnya. So saya nak cuba semua benda. Saya enjoy berlakon, saya enjoy buat hosting, saya enjoy buat lawak pun, saya enjoy buat bisnes pun, saya enjoy. Walaupun tak banyak syuting, tapi saya masih maintain lagi dalam industri ni. Apa yang ada depan mata saya, saya akan grab je, sebab peluang tu bukan datang berkali-kali. So saya just grab, saya ambil je syuting, watak apa pun saya ambil je. Bukan keutamaan saya dah syuting tu, keutamaan saya adalah bisnes. Cuma syuting tu hanya sekadar mengisi masa lapang, dan untuk kita
berjumpa dengan kawan-kawan selebriti je. Sekiranya kita dah tahu macam-macam Zoe Rahman, kita dah tahu apa bidang dia pernah cuburi, bisnes dia dan sebagainya. Jadi saya rasa sampai ini sahaja tentang Zoe Rahman. So jangan lupa untuk follow kita di Telegram, website dan juga di social media. See you guys soon. Bye. Bye.